رب العالمين والصلاة والسلام على آله وصحبه أجمعين. Melati kuntum tumbuh melata, sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum mulanya kata, saya sembah pembuka bicara. Melayang serindit di atas permatang, merbah berkicau di hujung muara. Pemanis kata selamat datang, awal bismillah pembuka bicara. Dari Rawak pergi ke Pontian, terus pula ke Kuala Perlis. Harap semua berikan perhatian, mohon saya mulakan majlis. Yang Berusaha Dr. Arif Fahmi Mak Yusof, Timbalan Dekan Pembangunan Pelajar dan Pengurusan Prestasi Fakulti Syariah dan Undang-Undang. Yang Berbahagia Dr. Nofadilah Muhammad Ali, Ketua Program Sarjana Muda Undang-Undang dan Syariah Fakulti Syariah dan Undang-Undang. Yang Berbahagia Ahli-ahli Panel Forum, para pensyarah dan semua pelajar yang dikasihi sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada lagi pantun. Sarung ketupat berisi inti, dibawa budak sambil berlari. Kehadiran semua sangat dihargai, moga majlis bertambah seri. Bunga mawar cantik tersemat, dipetik gadis di tepi tepi. Doa dibaca memohon rahmat, moga majlis sentiasa diberkati. Oleh itu, bagi menambah keberkatan majlis kita pada hari ini, maka dengan segala hormatnya majlis menjemput Saudara Ubaidah Muhammad untuk membacakan doa. Dipersilakan. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجداتنا وأجدادنا ولأقربائنا ولمشايخنا ومشايخهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا رحمن يا رحيم. Kami memanjatkan ribuan kesyukuran dan terima kasih atas kurniaanmu, atas kenikmatanmu dan keizinanmu kepada kami dalam berkumpul untuk menimba ilmu dalam program Forum Kanak-kanak dan Jenayah Aku Juga Ingin Jadi Anak Syurga. Moga-moga di petang ini kami dapat berkongsi semaksimum ilmu dan dapat dipermudahkan perjalanan program ini. Allahumma ja'al hadha jam'ana jam'an marhuma wa tafarukana min ba'dihi tafarukal ma'suma. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر امورنا وثبت اقدامنا. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين. امين امين يا رب العالمين. Majlis merakamkan ribuan terima kasih kepada Saudara Ubaidah Muhammad atas bacaan doa tadi. Seterusnya, majlis menjemput Dr. Arif Fahmi bin Mat Yusof, Timbalan Dekan Pembangunan Pelajar dan Pengurusan Prestasi, bagi mewakili dekan untuk memberikan sedikit ucapan aluan. Dipersilakan. Okay. Terima kasih pengurusi majlis Puan Suraya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang berusaha ketua program Sarjana Muda Syariah dan Undang-Undang Dr. Nur Fadil Muhammad Ali, yang berusaha juga ketua pengarah rasa Adicap Dr. merangkap moderator pada hari ini Dr. Hindun Rahman Shah, yang saya muliakan dan saya raikan pada hari ini ahli-ahli panel, Datuk Azizah daripada Azizah Inko, Puan Rafidah daripada bahagian kanak-kanak Jabatan Kebajikan Masyarakat, Dr. Dina Imam Subaat, Pensyarah Fakulti Syariah dan Undang-Undang, dan juga guru saya Dr. Nik Rahim Nik Wajiz, pakar jinayat, okay, di Fakulti Syariah dan Undang-Undang. Jadi apa, saya bagi pihak dekan menyampaikan salam daripada Qatar. Dekan berada di Qatar sedang menghadiri satu program dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh, dan dia berdoakan agar program ini berjalan dengan lancar. Dan bagi pihak fakulti, kami sangat berbesarhati menerima kunjungan daripada ahli panel yang akan menyampaikan kupasan topik pada hari ini. Kami di fakulti amat berbesar hati untuk menjalankan program untuk respon kepada isu-isu yang terkini, yang mana kita boleh bantu mengikut bidang kepakaran kita. Dan di akhir-akhir ini kita lihat daripada satu persatu jenayah yang dilakukan oleh kanak-kanak, dan kita terpanggil untuk sama-sama untuk menyumbang apa yang kita ada untuk kita kongsikan bersama masyarakat. Dan kita juga tidak bekerja bersendirian, tuan-tuan dan puan-puan, para pelajar sekalian. Kita juga bekerja dengan mereka yang berada dalam bidang itu, untuk kita menggemari tenaga, untuk kita satukan tenaga, untuk kita bantu apa yang kita termampu. Jadi sehubungan dengan itu, saya mengucapkan tahniah kepada pasukan penyelidik yang diketuai oleh Dr. Hendon Abdul Rahman Shah, yang telah berjaya menganjurkan program ini. Dan kita berharap agar pandangan-pandangan dan idea-idea yang dikeluarkan daripada diskusi ini dapat berikan sedikit maklumat dan sedikit sebanyak maklumat kepada kita para pelajar, terutamanya pelajar USIM, pelajar daripada FSU, dan saya percaya banyak lagi para pelajar daripada fakulti yang lain yang turut bersama-sama ingin mendengar idea-idea atau mendengar pandangan daripada situasi yang berbeza yang kita akan hidangkan pada petang ini. Dan saya mengharapkan agar para pelajar dapat mengambil peluang ini untuk berinteraksi, bertanyakan soalan, memberikan idea-idea dan memberikan pandangan, okay, bersama-sama dengan ahli-ahli panel kita di depan ini. Kerana itulah satu-satunya cara untuk kita hendak menganalisis, okay, isu-isu yang berada di hadapan kita pada hari ini. Dan saya tidak mahu cakap banyak kerana para ahli panel ini lebih hebat di sini dan akan, yang akan berkongsi pengalaman dengan saudara-saudari pada hari ini. Jadi dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya mohon pendidikan dengan ini merasmikan forum kanak-kanak dan jenayah. Aku juga ingin jadi anak syurga. Alhamdulillah. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis mengucapkan terima kasih kepada Dr. Al-Fahmi Mat Yusof di atas ucapan yang diberikan. Seterusnya, mari kita saksikan persembahan video yang telah disediakan oleh pihak penganjur. Thank you.
Video yang telah disiarkan sebentar tadi merupakan sinopsis kepada kebakaran Ma'had Tahfiz Darul Ittifaqiyah yang baru sahaja berlaku. Ini sebenarnya merupakan gambaran kanak-kanak yang kita ada sekarang. Dan jadi forum ini diadakan tepat pada masanya bagi mengupas isu-isu yang berkaitan kanak-kanak dan jenayah. Hadirin dan hadirat edukasi sekalian, tujuan kita berhimpun di dewan ini pada hari ini adalah untuk mendengar sebuah forum yang bertajuk Kanak-kanak dan Jenayah. Aku juga ingin jadi anak syurga. Oleh itu, dengan tidak membuang masa, saya menjemput semua ahli panel untuk naik ke pentas. Dipersilakan. Izinkan saya untuk memperkenalkan kesemua ahli panel dan juga moderator yang merupakan pakar dalam bidang ini. Panel yang pertama iaitu Datuk Hazizah Haji Kasim. Beliau merupakan seorang peguam bela dan peguam cara di Hazizah & Co. Beliau merupakan graduan undang-undang Universiti Malaya dan kemudian telah melanjutkan pengajian di dalam bidang sarjana undang-undang di Universiti Kebangsaan Malaysia dan juga beliau juga telah mengambil DSLP di Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Datuk Hazizah berpengalaman lebih 20 tahun di dalam perundangan dan kehakiman. Beliau memulakan kerjayanya sebagai magistrate dan sekarang berkhidmat sebagai peguam bela dan peguam cara dalam pelbagai kes. Beliau turut mewakili 10 orang tertuduh di dalam kes di bawah Seksyen 330 Kanun Keseksaan yang melibatkan kematian pelajar UPNM baru-baru ini. Bagi kes sivil pula, beliau berjaya membawa tuntutan ganti rugi mewakili mangsa gangguan seksual di tempat kerja sehingga diterima oleh Mahkamah Persekutuan sebagai undang-undang baru di Malaysia. Beliau juga telah dilantik sebagai ahli Lembaga Pengurusan Institut Latihan Kehakiman dan Perundangan ILKAP pada Januari 2017. Di samping itu, beliau juga turut serta secara aktif di dalam aktiviti kemasyarakatan dan pendidikan seperti menjadi pengerusi Pertubuhan Perlindungan Kanak-kanak Malaysia. Seterusnya, panel kita yang kedua merupakan pensyarah kanan USIM iaitu Dr. Nik Rahim Nik Wajiz. Beliau berkepakaran di dalam Undang-Undang Jenayah Islam dan beliau merupakan graduan Universiti Al-Azhar Mesir dan telah mendapat ijazah Dr. Falsafah PhD di dalam Islamic Criminal Law dari Glasgow Caledonian University, Scotland, United Kingdom. Beliau merupakan penulis buku popular yang bertajuk Kenapa Saya Tidak Jadi Jutawan dan beliau telah berkecimpung di dalam bidang Undang-Undang Jenayah Islam selama lebih 21 tahun. Seterusnya, panel kita yang seterusnya iaitu juga merupakan pensyarah kanan di FSU USIM iaitu Dr. Dina Imam Supaat.
Beliau merupakan graduan ijazah Sarjana Muda Undang-Undang dan Sarjana Undang-Undang dari Universiti Kebangsaan Malaysia. Beliau kemudiannya telah melanjutkan pengajian ke peringkat Dr. Falsafah di University of Birmingham, United Kingdom. Dan beliau juga mempunyai kepakaran dalam bidang undang-undang keluarga Islam dan juga undang-undang berkaitan dengan kanak-kanak. Minat beliau yang begitu mendalam dalam bidang ini telah mencetuskan idea penubuhan keluarga, iaitu kumpulan rakan perlindungan dan pengupayaan wanita, kanak-kanak dan warga tua. Seterusnya, panel kita seterusnya iaitu Puan Rafidah binti Abdul Aziz. Beliau merupakan Ketua Penolong Pengarah Bahagian Kanak-Kanak Jabatan Kebajikan Masyarakat. Dan Puan Rafidah bertugas di Bahagian Kanak-Kanak Jabatan Kebajikan Masyarakat dan berkelulusan dari Universiti Putra Malaysia dan mengikuti pengajian Bachelor Sains Pembangunan Manusia. Seterusnya, beliau melanjutkan pengajian di Universiti Kebangsaan Malaysia dan dianugerahkan Sarjana Sains Sosial. Dan beliau telah berkhidmat selama 16 tahun di Jabatan Kebajikan Masyarakat dan bertugas di beberapa buah tempat seperti Pejabat Kebajikan Masyarakat Daerah Sepang Selangor, Jabatan Kebajikan Masyarakat Negeri Selangor dan kini di Ibu Pejabat JKM Putrajaya. Seterusnya, yang merupakan moderator kita pada hari ini iaitu juga merupakan pensyarah kanan USIM, Dr. Hindun Abdul Rahman Shah. Beliau merupakan graduan Sarjana Muda Undang-Undang dan Sarjana Undang-Undang Perbandingan dari Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Beliau telah melanjutkan pengajian di dalam bidang Doktor Falsafah di University of Birmingham, United Kingdom. Dan beliau merupakan ketua penyelidik bagi Grant FRGS yang berkaitan dengan kanak-kanak dan jenayah dalam media sosial. Beliau juga telah terlibat di dalam penyelidikan berkaitan kanak-kanak dan keadilan jenayah seperti perlindungan kepada kanak-kanak sebagai saksi. Selain itu, beliau juga telah terlibat dengan penyelidikan yang berkaitan kanak-kanak dalam industri hiburan. Oleh itu, bagi tidak membuang masa, saya menyerahkan majlis ini kepada Dr. Hindun Abdul Rahman Shah selaku moderator. Dipersilakan. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu saya nak mengucapkan terima kasih kepada semua panel yang sudi meluangkan masa untuk forum kita pada petang ni. Saya mulakan dengan panel kita yang pertama iaitu Datuk Haziza. Kita secara umumnya, perkara pertama yang kita nak tahu mengenai kanak-kanak ini ialah siapa dia kanak-kanak, betul? Jadi dalam undang-undang di Malaysia, dalam Age of Majority Act, kita menetapkan kanak-kanak tu 18 tahun, kan? Dan dalam dan disarankan juga oleh convention kanak-kanak kan, umur 18 tahun merupakan umur yang boleh dikatakan sebagai kanak-kanak. Namun kita lihat juga banyak juga undang-undang yang lain yang ada perbezaan dari segi umur, bila contohnya macam minimum umur berkenaan dengan tanggungjawab jenayah. Negara-negara di dunia ni berbeza, dia berbeza dari segi umur tu. Jadi kita nak tanya pada panel pertama Datuk Haziza untuk mengulas lebih lanjut mengenai kanak-kanak, definasi kanak-kanak ni. Terima kasih Dr. Hindun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rakan-rakan panel yang bijaksana, guru saya ya, Dr. Ni Abdul Rahim. Okay, anak-anak mahasiswa mahasiswi USIM yang dikasihi sekalian. Okay, kalau kita melihat kepada siapakah kanak-kanak,
mungkin saya akan lebih melihat dalam konteks pengamal undang-undang, ya, dan ia akan lebih relevan kepada kita untuk kita melihat sebenarnya siapakah kanak-kanak yang diperuntukkan dari segi undang-undang. Sebagaimana yang dinyatakan oleh Dr. Hindun tadi, ya, dari segi Convention on Rights of Child, sememangnya dunia mengiktiraf kanak-kanak adalah yang berusia 18 tahun dan ke bawah. Ya? Dan di Malaysia kalau kita lihat, Akta Kanak-kanak sendiri menetapkan usia kanak-kanak adalah individu yang berusia 18 tahun dan ke bawah. Tetapi undang-undang menetapkan suatu had, ya, ataupun garis panduan yang berbeza untuk melihat sama ada kanak-kanak itu ada tanggungjawab jenayah, ada tak tanggungjawab sosial. Dia berbeza. Jadi sidang mahasiswa, mahasiswi yang dirahmati sekalian, untuk melihat siapa kanak-kanak, suka saya melihat kepada empat perkara. Ya, melihat kepada empat perkara. Saya ada 5 minit sahaja, ya, doktor. Okey. Yang pertama, kanak-kanak adalah mereka yang berusia 18 tahun dan ke bawah. Saya ada anak 16 tahun. Saya kata, kamu masih kanak-kanak, dia gelak. So, kadang-kadang bagi orang biasa yang bukan di dalam bidang undang-undang, bagi mereka 17 tahun bukan kanak-kanak. Mereka yang berada di Tamhidi 18 tahun, bagi mereka, saya bukan kanak-kanak, saya remaja. Tetapi dari segi undang-undang, mereka adalah kanak-kanak. Dan saya suka bila kanak-kanak ni, mereka mempunyai banyak keistimewaan yang diberikan oleh undang-undang. Itu yang pertama. Yang kedua, kanak-kanak ini adalah mereka yang tidak mempunyai kematangan dan keupayaan untuk membuat keputusan sendiri. Undang-undang menyatakan mereka tidak ada keupayaan, dan kerana itu mereka, kanak-kanak ini, perlu dibantu oleh organisasi, dibantu oleh orang yang lebih tua, dibantu oleh, terima kasih, saya pun nak tengok, dan dibantu oleh negara, state sendiri, untuk mereka menjadi seorang warga negara yang baik. Dan yang ketiga yang harus kita lihat juga adalah kanak-kanak adalah bukan saksi yang boleh dipercayai. Kalau mahasiswa-mahasiswi belajar criminal law, ya, kan, ataupun evidence, ya, kita kan boleh melihat daripada keputusan kes bahawa kanak-kanak is unreliable witness. Keterangan mereka perlu diterima dengan berhati-hati. Keterangan mereka mesti disokong oleh keterangan yang lain. Bahkan beberapa kes memutuskan jika seseorang tertuduh disabitkan dengan suatu keterangan daripada kanak-kanak yang tidak disokong sabitan itu, boleh diketepikan. So ini kita kena tahu bahawa kanak-kanak adalah saksi yang tidak boleh dipercayai kerana mereka dikatakan tidak boleh membezakan di antara realiti dan fantasi. So kalau 17 tahun tu yang kena question lebih lagi, ya, kalau seorang kanak-kanak. Seterusnya yang keempat, yang saya rasa bila saya lihat tadi video, dia sangat signifikan. Nanti kita akan ulas dalam pusingan seterusnya. Kanak-kanak adalah mereka yang diberikan kekebalan oleh undang-undang. Mereka diberikan beberapa kekebalan oleh undang-undang. Kalau saudara-saudari mempelajari selepas daripada ini, CPC mempelajari evidence law, criminal law, in fact kalau kita belajar pun dari segi undang-undang syariah, kita melihat adanya beberapa kekebalan di semua negara di dunia, tidak sahaja di Malaysia tetapi juga di jurisdiction di Eropah, di US, ada kekebalan yang diberikan, iaitu kanak-kanak pada tahap usia tertentu mereka tidak boleh didakwa meskipun mereka melakukan kesalahan yang tidak boleh di sisi undang-undang. Contohnya di Malaysia, seorang kanak-kanak yang berusia 10 tahun ke bawah, jika dia membunuh, jika dia merongkol sekalipun dengan kita nampak dia melakukan perbuatan itu, dia tidak boleh didakwa. So ini kekebalan yang diberikan oleh undang-undang kepada kanak-kanak yang berusia 10 tahun dan ke bawah. Dan kalau kita lihat video tadi, ada di antara mereka yang didakwa, ditangkap, belum didakwa lagi, ditangkap, ya, dah tangkap, dah dakwa,
mereka yang berusia antara 11 hingga 18 tahun. 11 tahun telah melepasi usia yang dilindungi ya, di bawah Seksyen 82 Akta Keterangan Kanun Keseksaan. Bagaimanakah yang berusia 11 tahun? Bagi yang berusia 11 tahun, terdapatnya satu anggapan yang boleh dipatahkan. Maknanya mahkamah kena, dia ini tidak boleh dituduh melainkan sekiranya boleh dibuktikan bahawa dia ini mempunyai pemikiran yang boleh capability untuk mempunyai keupayaan untuk melakukan jenayah. Jadi ada beberapa persoalan. Sebenarnya ini empat perkara yang saya lihat amat penting untuk kita ketahui sebagai seorang pengamal undang-undang. Kenapa? Balik kepada persoalan kenapa kita kena tahu sekurang-kurangnya empat perkara ini. Sebab ya, kalau daripada segi perspektif kanak-kanak, saya melihat kanak-kanak adalah golongan vulnerable, golongan rentan. Apa dia golongan rentan? Golongan yang lemah ya, yang perlu dilindungi. Itu kanak-kanak yang pertama. Yang kedua, kenapa kita perlu kenali kanak-kanak? Mereka ni, kanak-kanak, diiktiraf di peringkat, di seluruh dunia mengiktiraf kanak-kanak. CRC menyediakan lebih kurang 54 artikel yang melindungi kanak-kanak ya. Dan Malaysia adalah salah satu negara yang telah menyertai CRC. Dan sebab itu kita ada Akta Kanak-kanak ya, Domestic Law. Okey, kanak-kanak juga perlu dibantu dan mereka memerlukan perlindungan. Kerana itu kita perlu sangat tahu siapa kanak-kanak ni. Dan sebagai seorang pengamal undang-undang, sangat penting untuk kita tahu bila you ada klien yang sampai dia kanak-kanak, sama ada dia sebagai mangsa atau sama ada dia sebagai mereka yang dituduh ataupun kanak-kanak ini sebagai saksi. Kita mesti tahu kedudukan mereka sebagai kanak-kanak. Sebab apa? Pertamanya, sebagai seorang pengamal undang-undang, kita mesti memastikan bahawa asas ya, asas untuk kita merangka plan untuk represent, mewakili kanak-kanak ini tadi penting. Tanpa tahu dia ni umur berapa, tengok IC nak tahu umur berapa. Sebab 12 tahun, 10 tahun lebih sehari pun dah dikira 11 tahun eh? Sebab tu kena tahu, fakta tu kena clear. Yang kedua, untuk mengelakkan kecuaian sebagai seorang pengamal undang-undang ya, jika kita silap mengetahui fakta usia kanak-kanak ni, kita boleh dikatakan cuai di dalam mewakili mereka. Dan yang penting juga adalah untuk kita boleh mencadangkan ya, untuk kita boleh membawa satu undang-undang baru, prinsip undang-undang baru di Malaysia ya. Apabila kita tahu kedudukan kanak-kanak, kita akan dapati bahawa sebenarnya ada beberapa perkara yang perlu kita perhalusi semula, lihat semula berkaitan dengan kedudukan kanak-kanak. Tidak sahaja dari segi definisi, tetapi bagaimana keseluruhan negara, sistem yang ada itu bekerja untuk melindungi kanak-kanak. Itu komen saya yang pertama, Doktor. Terima kasih. Terima kasih, Doktor. Saya rasa ini satu pembukaan yang baik ya, supaya kita semua dapat memahami siapa sebenarnya kanak-kanak ya, dalam konteks undang-undang. Jadi kita akan pergi kepada panel yang kedua, iaitu Dr. Nick, untuk mengetahui macam bagaimana pula definisi kanak-kanak menurut perspektif syariah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Dr. Hindun. Ada panel yang dihormati, Dr. Ziza, Dr. Lama tak jumpa eh, Puan Rafidah dan Dr. Didan. Anak-anak yang dikasihi, terima kasih kerana datang. Walaupun secara terpaksa ya, InsyaAllah ada penempatnya. Okey, balik pada soalan yang dikemukakan tadi, terdapat persamaan dan juga sedikit perbezaan ya, kalau kita lihat dari sudut syarak, istilah yang diberikan. Secara umumnya, kanak-kanak ini disebutkan dalam kitab bahawa madun al-buluh ya. Madun al-buluh maksudnya seseorang yang belum lagi sampai umur baligh, zakaran atau unsa, mana lelaki ataupun wanita. Itu secara umumnya. Cuma ada sudut penempatan penetapan umur usia, dia berbeza-beza di kalangan para fuqaha.
ada yang menyerupai apa yang disebut oleh Datuk Azhar tadi, iaitu 18 tahun, ya. Dan dia juga ada perbezaan juga di sana. Ada yang menyebutkan 18 tahun bagi lelaki dan 17 tahun bagi wanita. Ini satu pandangan. Ada juga, tapi majoriti ulama berpendapat bahawa umur baligh itu adalah 15 tahun. Ha, ini perbezaan yang agak ketara. Mana dalam undang-undang Islam, mana menyebutkan majoriti pendapat ulama menyatakan bahawa umur 15 tahun adalah umur yang mana kanak-kanak tersebut sekiranya mereka melakukan apa-apa saja jenayah, mereka diberikan hukuman atau dikenakan hukuman sama seperti orang yang umurnya 50 tahun macam saya. Walaupun dia umur 15 tahun, itu pada pandangan hukum syarak. Sebab ada beberapa sebab yang akan kita kupaskan kemudian. Tetapi dari sudut hukum syarak, maknanya dia melihat bahawa umur 15 tahun adalah umur yang munasabah. Walau bagaimanapun, isu umur ini sebenarnya dia timbul hanya apabila tidak ada tanda-tanda. Yang tidak ada tanda-tanda, dia tidak fix pada umur 18 tahun atau 15 tahun. Sebab manusia ni secara umumnya dia berbeza-beza. Yang dalam dewan ni pun berbeza-beza bila mereka baligh. Ada umur baligh, ada 9 tahun sudah baligh wanita contohnya. So kalau sekiranya pada pandangan hukum syarak, kalau kanak-kanak tersebut atau boleh sebut budak kecil umur yang muda belum baligh, maka dia tidak kenakan apa-apa hukuman walaupun umurnya sudah meningkat. Cuma kalau sampai peringkat umur 15 tahun dia masih belum menunjukkan tanda-tanda, contohnya kalau wanita dia akan datang haid contohnya. Selain daripada itu dia boleh melahirkan anak. Itu salah satu kaedah cara untuk melihat sama ada dia baligh atau tidak, ataupun dia ada tumbuh disebutkan bulu di hari-harinya, bulu hari-hari. Sama juga dengan lelaki, anak lelaki itu dikira sebagai anak yang baligh bila dia telah menunjukkan tanda-tanda seperti keluar air mani, kemudian dia bermimpi dan juga tumbuh bulu hari-hari dan sebagainya. So ini tanda-tanda. Artinya di sini kita melihat bahawa dia tak sama antara satu individu dengan individu yang lain. Ada yang macam saya sebutkan tadi, ada umur 9 tahun dah baligh, ada yang 10 tahun dah baligh, ada 15 tahun tak zahir lagi tanda-tanda baligh dia. So maka ulama meletakkan kalau sekiranya seorang kanak-kanak bila sampai umur 15 tahun belum lagi menunjukkan tanda-tanda baligh yang disebutkan tadi, maka dia boleh dianggap baligh. Yang sudah dianggap dibalik. Satu perkara yang menarik, kalau di Arab Saudi, amalannya kalau sekiranya kanak-kanak yang berumur 15 tahun kalau mereka membunuh, contohnya terlibat dalam jenayah-jenayah yang boleh melibatkan kisah sebagainya, mereka akan refer kepada siapa? Mereka refer kepada pegawai-pegawai dan pakar-pakar kesihatan untuk menentukan sama ada kanak-kanak tersebut bila sampai umur 15 tahun, sama ada dia sudah baligh ataupun sebaliknya. Kalau baligh, maka dia akan kena hukuman sama seperti hukuman orang dewasa. Manakala di satu tempat lain di Mesir pula, mereka akan merujuk kepada mufti. Kalau mereka tidak, sebab kadang-kadang baligh ni suatu benda yang kadang-kadang boleh dilihat. Bagi wanita mungkin agak mudah dilihat, tapi bagi lelaki kadang-kadang sukar. Kalau umur dalam mungkin perubahan suara itu sebagian tanda. Jadi kita perlu dalam keadaan tertentu kita perlu refer kepada pakar-pakar untuk menentukan sama ada dia baligh atau tidak. Wallahualam, itu saja pula. Okay, terima kasih Dr. Nik Rahim atas penjelasan mengenai definisi kanak-kanak dari segi syariah. Jadi mungkin para hadirin dah boleh bandingkan sekarang siapa dia kanak-kanak menurut undang-undang dan juga syariah. Jadi kita pergi kepada panel kita yang ketiga, Dr. Dina. Mungkin Dr. Dina boleh share sedikit mengenai undang-undang yang melindungi kanak-kanak. Sebab kita kat Malaysia ni banyak sangat undang-undang kan, dan sebenarnya undang-undang kita ada banyak, cuma mungkin ada masalah dari segi enforcement lah biasanya. Jadi mungkin Dr. Dina boleh share, boleh berkongsi dengan kita apa dia undang-undang yang melindungi kanak-kanak. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Dr. Hindun. Pada ayah yang di panel yang dihormati serta para hadirin yang dikasihi, soalan Dr. Hindun ni dia kali pertama saya baca saya faham lain. Pagi ni bila saya tengok balik, lain pula faham. Jadi berdebar-debar nak jawab. Sebab ni nak melindungi kanak-kanak ke atau nak melindungi penjenayah kanak-kanak. Tapi saya akan hururakan secara umum lah.
Yang pertama, kalau kita ikut standard antarabangsa seperti yang telah disebutkan oleh Dato' Hazizah tadi, kita tertakluk kepada Convention Antarabangsa mengenai Hak Kanak-Kanak, iaitu UNCRC, United Nations Convention on the Rights of the Child, 1989. Bagaimanapun, convention ini tidak terpakai secara terus di Malaysia kerana kita negara dualism. Ya, maknanya undang-undang antarabangsa yang diterima oleh kerajaan tidak terpakai secara automatik, sebaliknya perlu ada satu enabling act. Jadi akta tu tidaklah terpakai di bukan akta kita panggil convention itu tidak terpakai. Tetapi ya, bagaimanapun semangat-semangat anjuran-anjuran yang terkandung di dalam convention itu sebahagian besarnya telah pun dimasukkan di dalam undang-undang Malaysia. Contohnya yang pertama kita ada Akta Kanak-Kanak 2001. Walaupun Akta Kanak-Kanak tidak menyebutkan, dia tidak ada declaration tentang hak kanak-kanak, tetapi Akta Kanak-Kanak melindungi kanak-kanak daripada didera contohnya, dan juga bagaimana pemulihan kanak-kanak boleh dibuat. Akta Kanak-Kanak juga menyebutkan tentang keperluan kanak-kanak kanak-kanak untuk dibicarakan di mahkamah bagi kanak-kanak. Dan pada pindaan yang terbaru, akta tersebut telah dipinda di mana ada 4 perkara yang telah dibuat. Yang pertama, ada community service order, maknanya kanak-kanak, pesalah kanak-kanak sekarang boleh diperintahkan untuk membuat kerja-kerja community selain daripada ditahan dan sebagainya. Kedua, dia juga menyediakan daftar kanak-kanak, bermakna pesalah-pesalah yang pernah membuat kesalahan terhadap kanak-kanak akan, contohnya pesalah seksual terhadap kanak-kanak, nama-nama mereka akan dimasukkan dalam satu daftar, dan sekiranya majikan nak ambil pekerja nanti dia boleh check. Ni, dia bukan untuk semua orang, ya? Bukan untuk kita-kita besok nak cari suami, tak ada. Itu untuk majikan sahaja. Yang ketiga, menaikkan penalti dari kepada RM50,000 dan juga menaikkan denda sehingga kepada 20 tahun. Dan juga akta ini mementingkan family based care. Maknanya kalau ada kanak-kanak yang menjadi mangsa jenayah, ya, mereka lebih mementingkan family based care, maknanya letak dalam setting keluarga lah. Selain daripada letak di rumah kanak-kanak, lebih baiklah kita letak di rumah keluarga angkat. Tetapi keluarga angkat ini mestilah keluarga angkat yang berdaftar dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat. Sebab kita tahu bukan semua keluarga angkat boleh diharapkan. Ya. Okay. Akta yang lain ialah contohnya adalah ATIPSOM, iaitu Anti-Trafficking of Person and Smuggling of Migrants. Akta ini melindungi kanak-kanak daripada trafficking? Diselundup. Ya, kita ada kanak-kanak diselundup daripada negara-negara jiran, kemudian dibawa bekerja. Kita ada kes kanak-kanak yang dijumpai bekerja di kilang kasut di Johor Bahru contohnya. Duduk, kerja. Dia tangannya kecil, comel, jadi kerja-kerja hanya susah sesuai dengan kanak-kanak. Tapi dia dibayar gaji yang sangat sedikit. Ada juga kanak-kanak yang ditangkap, maknanya diselamatkan ketika bekerja di sebuah kilang daripada China. Kanak-kanak ini dibawa masuk daripada China sebagai turis, tapi sebenarnya mereka kemudian dipaksa bekerja, cuma diberi makan saja, diberi makan, tak ada gaji. Jadi ATIPSOM ini adalah satu bentuk perlindungan lah untuk kanak-kanak. Kita juga ada Sexual Offences Act, ini akta yang terbaru sekali, Sexual Offences Act Against Children 2017. Akta ini kita anggap dia membantulah. Pernah ada, telah pun bermula pendakwaan, ada pendakwaan tapi belum ada, kita tak tahu lagi aplikasinya bagaimana. Tetapi salah satu peruntukan yang saya rasa bagus adalah kerana dia memberikan kelebihan kepada untuk melindungi kanak-kanak yang telah menjadi mangsa kesalahan jenayah seksual. Kita juga ada Children and Young Persons Employment Act 1966 yang kemudian dipinda pada tahun 2010 yang melindungi kanak-kanak yang nak bekerja. Maknanya kalau tuan-tuan ni tak bekerja, umur you all memang selamatlah. Tapi kalau kanak-kanak tu bawah 10 tahun, dia cuma boleh bekerja 10 hingga 14 ke 8. Dia cuma boleh bekerja untuk keluarga saja. Dia tak boleh bekerja untuk jiran. Dia boleh kerja untuk keluarga, dalam kedai keluarga boleh.
Kita ada Akta Pendidikan 1996 yang melindungi hak kanak-kanak untuk mendapat pendidikan. Ya, Seksyen 27 atau 29 kalau tak silap saya meletakkan kewajipan kepada ibu bapa untuk menghantar anak-anak ke sekolah. Jadi kalau ibu bapa tak hantar anak ke sekolah, ya, ia menjadi satu kesalahan. Tapi dia melindungi cuma warga negara sahaja. Maknanya dia meletakkan kewajipan kepada kerajaan untuk memberikan pendidikan yang percuma dan juga meletakkan kewajipan kepada ibu bapa untuk enrol anak-anak ke sekolah. Ya. Sebab itu kalau ibu bapa nak buat sekolah sendiri, maksudnya homeschool, dia kena mohon kepada kepada kementerian. Kita juga ada Evidence of Childness Act 2017 kan? Yang melindungi kanak-kanak yang menjadi saksi. Kadang-kadang kanak-kanak dia takut kan nak bercakap di mahkamah, jadi dia jadi no seven final notes, okay. Dan akhir sekali, that's all. Kalau ada apa-apa kita bincang nanti lah. Terima kasih Dr. Dina ya, atau penjelasan juga. Jadi kalau kita lihat secara umumnya, memang undang-undang kita ada memelihara kanak-kanak ya. Sebab kita lihat walaupun ni penjenayah, tapi ada hak-hak yang perlu kita highlight. Sebab macam mana pun mereka ni masih lagi kanak-kanak. Okey, kita pergi pada pendekin yang keempat ya. Puan Rafidah ya, Abdul Aziz daripada JKM, berpengalaman 16 tahun ya di JKM. Jadi kita nak minta Puan berkongsi mengenai peranan JKM, Jabatan Kebajikan Masyarakat secara umumnya lah, kepada pesalah-pesalah kanak-kanak ini.